Assalamualaikum. Jumpa lagi dalam Celoteh Kak Fiz. Okey, masih lagi dalam bab bulan Ramadan. Kita dah cakap pasal sahur. Hari ni Kak Fiz nak cakap pasal solat tarawih. Solat tarawih bukan solat tawarih. Tawarih tu subjek mata pelajaran. Kalau zaman Kak Fiz kecil-kecil dulu sekolah, mata pelajaran sejarah tu kita panggil tawarih. Jadi jangan terbalik tau. Okey, solat tarawih satu-satunya solat sunat bagi umat Islam yang hanya ada pada bulan Ramadan. So janganlah kata oh tak apalah nanti lepas raya besoklah baru nak solat tarawih. Tak ada nak, tak ada eh. Solat tarawih tu bulan Ramadan je. Okey, Kak Fiz percaya bila bulan Ramadan ni ramai yang mengambil peluang untuk mengerjakan solat tarawih ni. Semua pergi surau, pergi masjid, ya, solat tarawih. Lepas tu bawa keluarga, bawa isteri, bawa anak-anak, sebagai pendedahan lah nak mengenalkan dan nak mengajar anak-anak tentang solat tarawih ni. Tapi cuma satulah Kak Fiz nak bagi tahu, ya. Bila pergi solat tarawih, mana yang nak bawa anak-anak kecil tu, niat dia memang baik, itu Kak Fiz memang setuju. Tapi kena kawal. Kena kawal anak-anak supaya anak-anak kita tu tidak mengganggu jemaah-jemaah lain. Kak Fiz dulu pun anak kecil-kecil, ya. Kak Fiz bawa juga, tapi memang Kak Fiz kawal. Sebab kita awal-awal kita dah didik dia, kita kata masjid ni tempat orang nak solat, tempat beribadah, bukan tempat atau bermain atau padang permainan. Jadi mesti penuhkan masa dia, bekalkan dia dengan buku dia. Maknanya dia kena duduk tetap. Sebab memang masjid bukan tempat untuk berlari-lari. Kita ingat kita nak beribadah untuk kita, tapi kita ganggu ibadah orang. Okay, bye. Nanti kita jumpa lagi besok.